Jabatan Perundangan berasa untuk bekerjasama dengan pelbagai agensi bagi memperkasakan perkhidmatan jabatan itu kepada masyarakat seiring perubahan teknologi dan zaman. Ini kerana sistem penyampaian awam yang rigid, lapuk dan tidak mesra pelanggan akan menyukarkan masyarakat mendapatkan perkhidmatan terbaik dari agensi kerajaan. Dalam menyampaikan maklumat kepada rakyat, terdapat pelbagai bentuk inovasi yang boleh dilakukan bagi meningkatkan kecekapan penyampaian perkhidmatan kepada masyarakat. Antaranya dalam bentuk sketsa, pentarama dan juga bekerjasama dengan pelbagai agensi bagi meluaskan skop inovasi dan kreativiti. Kaedah kita nak menyampaikan juga haruslah berbeza daripada yang lain. Jadi kita perlu satu pendekatan yang baru, lebih inovatif, lebih kreatif, yang lebih boleh dikatakan lebih mengambil kira minat dan pandangan rakyat remaja pada negara kita. So sekarang ni mungkin tahun depan kita bergerak lagi dengan agensi-agensi yang lain, MDEC, MyNeed dan sebagainya. So dengan bergabung, kita mengumpulkan tenaga dan juga resources yang ada dan kita menggunakan kemahiran dan kelebihan yang ada pada agensi-agensi masing-masing. Beliau berkata demikian dalam sidang media Hari Inovasi dan Kecemerlangan 2019 Jabatan Perundangan Malaysia di Putrajaya. Sebanyak 10 anugerah diberikan, iaitu 4 kategori anugerah individu, 3 kategori berkumpulan dan 3 anugerah khas inovasi. Sebanyak 53 pencalonan diterima daripada seluruh negara, kategori anugerah individu dan berkumpulan.